Biasa orang jatuh cinta dengan manusia. Tapi ni tak. Tapi oh, dah start. Okay, dah start. Alright, so hi guys, saya Ismail Zani, host ada untuk malam ini. Kita ada dalam music jam sekarang. So, first of all, saya nak cakap thank you so much kepada Muka dan juga MyMoto for sponsoring us. And also, saya nak cakap kepada korang semua yang tak download application lagi about Her TV, korang kena download sebab korang boleh tahu live. Kita akan live. Bila kita live, ada dekat app tu, senang. Korang ada phone, korang klik, lepas korang tengok kita on live. Kan senang. So now, Maya nak terangkan kepada siapa yang baru tengok ya Her TV punya music jam ni. So first of all, Maya nak cakap sekejap. Okay, first of all, Maya nak cakap korang wajib mengundi, okay, favorite artis korang, artis singer korang untuk malam ini. So bila kita dapat tahu singer tu, siapa yang pemenang tu, the favorite tu, masa tu lah dia akan berduet dengan Maya untuk malam ini dan akan kembali ke episod seterusnya. Jadi sebelum itu, Mai nak, sebelum kita start lah, kita Mai just nak ingatkan korang semua kat luar sana. Sekarang dah malam, so kita almost ke hari yang esok. So esok ada apa? Esok adalah hari mengundi. Mai nak ingatkan korang, korang kena undi untuk tomorrow. Tapi saya tak cukup umur, jadi yang bayi-bayi saya ni yang tak cukup umur ni, so like, Eish, dah menang 4 kali riak. Okay, yang bukan setakat undi itu je. Sebenarnya Maya dah mengundi. Maya 18 tahun. Inilah bukti dia. Sampai tak? Sampai tak? Hah? Apa tu? Untuk sana lah, bukan untuk sini kan? Bukan. Naim tengah tengok. Tak apa? Tak apa sekarang. Tak apa, melengahkan lagi masa. So, masa kita orang sangat-sangat sempit sekarang ni. Kita terimalah sebahagian daripada Sarah Suhairi. Always gonna be another mountain. I'm always gonna wanna make it move. Every bow screaming I don't know what we should do. Biar rasa ini tersimpan hanya untuk aku. Lagi memanggil kembali di saat kau sunyi. Lagi kau cuba lagi, ku tak peduli. Ku tak mengerti apa kau mahu lagi. Kau pemata hati, mahu tak mahu mahu dirimu lagi. Cumi-cumi. Oh, jujurnya aku suka masih pada dirinya. Walau pernah berbeza langit dan udara. Jujurnya aku suka masih pada dirinya. Pasti kau tak tahu, aku tahu tentang peraimu. Tahu dah perangai ini. Alright, so tu dia Sarah Suhairi, everyone. Hari ni dia tak boleh bersemut sebab Naim tak ada. So bilalah turn Maen nak bersemut pula? Asyik Naim Sarah. Tu sebelah tu? Juara semut ah? Ha? Sebelah tu? Okay, alright, so Sarah. Ya. Yeah. Sebenarnya hari ni special tau. Oh. Special sangat sebab hari ni adalah first time kita adakan music jam dengan setup yang baru. Ya, itulah perasan juga. Nampak cantik tak? Dulu kan putih kan? Sekarang hitam. So, kita yang putih. Ya. Macam mana tu? Apalah. Panas tak? Panas. Panas. Every week datang panas. Yang Mail selang-seli kan? Panas? Panas. Ya Allah, panas. Panas. Apa tu? Panas. Tak tahu lah. Memang panas. Bawa perasan. 4 kali dah menang kan? Macam ni lah. Nanti kalau 5 macam ni. Alright, so Sarah, sebenarnya kan, Maya nak tanya sikit lah. Macam apa perasaan Sarah dah 4 kali dah menang? Okay,
memang tak expect. Memang lah. Expect ke Sarah ada bayar siapa ke? Macam kau undi aku. Tak, itu semua usaha Sarah Hey group group fans Sarah lah. Hey. Sarah Hey. Wow. So disebabkan 4 kali menang nanti ada tak macam something nak buat dengan Sarah Hey? Maybe celebrate ke? So kepada semua yang Sarah yang tengah tengok live sekarang, InsyaAllah esok Sarah akan masuk group Telegram untuk chit chat. Okay, time tak sure lagi, tapi Sarah akan masuk tomorrow. Macam mana chit chat? Main nak masuk boleh? Boleh. Ke tak boleh, kena block ke nak email dia masa. Tak ada. Okay, so tanpa melengahkan masa lagi, kita kepada talent yang seterusnya. Terimalah Fia. Dan tak seharusnya aku dimana kau bawa hatiku setelah ku dimiliki. Jalan kepadamu yang tersesat tiada bertuju, berikan hatimu padanya, kau akan rasa cinta sebenar dalam kau mencari aku. Sungguh kau yang ku mau, berdoa kau akan berubah mendampingiku selalu. Sungguhnya kau yang ku mau, berdoa semoga kau akan berubah mendampingiku. Saya ada beberapa soalan. Okay, soalan yang pertama is ada perkembangan terbaru tak? Sebab suara tadi lagu tu memang fit lah dengan you punya, I mean like punya tone, and then so, lagu Ara tu memang sesuai. So ada tak any upcoming single ke album ke with any? Ada, insyaAllah. Saya sekarang under Aris Music, dan maybe lepas Aris raya music? Yep. Oh, okay, okay. Maybe lepas raya saya akan release single yang terbaru. Oh, I see. Dah tahu tajuk dah? Betul tak? Tajuk dia Perasaanku. Perasaanku. Macam tahu-tahu je ada perasaan kat sini. Alah, okay. So, sebenarnya Sarah tak takut ke? Sebab Maya sebenarnya bawa yang power nak kalahkan Sarah malam. Macam tu lah. Tak apa. Saya sebenarnya dah ready dah. Saya undilah Sarah Suhairi. Saya termasuk ada juga PRU besok. Dia ni copycatnya. Jangan undi saya, ya. Saya pun tak faham kenapa Sarah ni makin menjadi-jadi lah ni. Nak kena call Naim lah ni. Nak kena tanya apa yang Naim ajar ni, ha. So penunggu-penunggu kat luar sana mesti tertunggu-tunggu bila Sarah nak keluar. Tapi tak mengapa, Mai rasa Mai akan kalahkan dia satu hari nanti. Tapi sebelum itu, Mai nak bagi teka-teki lah kat korang sebelum korang stay ni. Okay. Teka-tekinya adalah dia bunyi macam ni, eh. Mai buat action sikit lah. Korang kena perhatikan betul-betul. Okay. Kenapa orang korek hidung macam ni? Pasal dia jentik. Ha, nak tahu jawapan? Kita kembali selepas ini dalam rancangan Music Jam. Korang kena tunggu dan teruskan mengundi sebab undian akan bertukar every one minute. So korang kat luar sana yang tengah tengok ni, undi, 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 undi untuk favourite single korang malam ini. Jadi guys, kembali selepas ini dalam Music Jam. Cabaran yang pertama. Cepat ketumbik, kembar kedekut sedikit. Badminton, badminton.
Gum baka. Boleh lagi, boleh lagi. Ayo semua buruk, okay? Lai, lai, lai. Jom Sabah, University Seterusnya, kami datang. Jom Sabah, setiap Jumaat, 6 petang. Okay? Baru korang boleh gelak. Sebab korang tak, tak boleh gelak. Jadi, tanpa melengahkan masa lagi, nak gelak ke tak? Tak nak. Okey, tak sampai dah tu. Okey, tanpa melengahkan masa lagi, main nak jemput Sarah Suhairi, pemenang kita 4 minggu berturut-turut. Dengan lagunya, ni main macam nak cakap tapi macam... Demi kita, daripada Ismail Zani, yang kacak mahupun comel, terimalah Sarah Suhairi. Biar waktu tentu takdir kau dan aku, biar hati jadi saksi bersamamu. Namun aku tak sanggup merelakan hancur semua. Sarah ni saya pandai main.
Dia pandai. Okay, ini adalah satu cara dia sebab dia nak menang minggu ni lagi sekali. So dia nyanyi lagu saya. Dia tahu kalau ni nak aim, dia nyanyi lagu Naim. So disebabkan saya, dia nyanyi lagu saya. Betul tak? Eh tak ada lah, mana ada. Ya, yeah. Tak ada lah. So basically chord dia susah tak? I mean like lagu ni demi susah, kita. Susah, memang susah. Dia chord dia, okay chord dia macam senang tapi banyak. So banyak kena ingat. Senang tapi banyak. Intro lain, chorus lain, bridge lain. Bandingkan dengan Sabah? Oh kalau Sabah, dulu Sarah pernah cover kan. Tapi guna Sarah pakai keyboard. Keyboard kan? Keyboard. Bersungguh tu, cari bersungguh chord tu. Ya. Bersungguh. So bila Sarah post cover tu macam, terima kasih kepada Mak Ayah sebab repost. Memang sangat just semua akan ku kenang. Terima kasih. Terima kasih banyak-banyak. Okay, boleh duduk aku? Okay, boleh duduk. Boleh duduk. Saya sebenarnya dulu one of Sarahe. Tapi dulu Sarahe, Saraheyo. Sekarang baru di Sarahe. Okay, jadi Sarah, sebenarnya Mak Ayah dah cakap tadi, Mak Ayah bawakan hari ni seorang yang Mak Ayah rasa memang fight lah ni. Gempak memang dia. Gempak lah ni. Gempak. Memang bagi main cari kat Instagram. Baik lah ni. Terkedu memang, saya. Uish, terkedu. Jangan terkedu sangat. So sekarang terimalah lagu daripada Fia dengan Setiaku daripada Farah Hazel. Sejujurnya
Seorang ya? Tak ada, tanya seorang ke datang seorang ke, macam itulah soalan biasa-biasa kan. Kita dah biasa dengan soalan-soalan tu kan. Alright, so sebelum tu, saya nak tanya kenapa pilih lagu ni? Sebab ini adalah salah satu lagu dari artis dari company yang sama Aris yang siap masuk kan? Yep, Aris Music. Tapi betul ni tadi seorang? Ya, yes, saya salah. Ya, yeah, seseorang je. Seseorang, nak cakap Sarawak lah tu kan. So sebenarnya soalan paling penting lah yang saya nak tanya untuk malam ni. Sarah, tanda sana je Sarah. Okay. Apakah cita rasa lelaki idaman? Apa yang ada dekat Mael? Apa? Itulah, apa? Itulah semua cita rasa Sarah yang saya cari. Balik dulu. Bye-bye. Saya datang balik. Apa? Saya ada kerja. Sekejap. Tak boleh balik lagi. Tak habis lagi. Tadi banyak tak chord yang awak main tadi? Banyak juga lah. Banyak lagi cinta saya pada awak. Wow. Alright, tak apa. Kalau ada menang, ada jodoh lah untuk malam ni. Yeah. So, kita sama balik dengan teka-teki tadi tentang, mari ulang balik soalan eh. Soalan simple je. Kenapa orang korek hidung? Dia korek, lepas dia macam tu. Korang kena jawab tau. So, basically, Fia. Fia bukan daripada Kuala Lumpur kan? Yep, Fia dari Sarawak. Yeah, Sarah, give us a minute, okay? daripada Sarawak? Yeah. Oh, so baru pindah sini. Sarah daripada mana? Thailand? Yeah. Thailand jauh juga lah. Jauh. Nanti konten nak Ames Road ni, eh? So, Sarawak eh? So, memang dah lama tak balik Sarawak? Dah sebulan lah tak balik. Sebulan, sebab pindah sini lah kan? So, pindah sini memang untuk music or pindah sini baru dapat sign label? Memang pindah sini lepas tu sign label. Faham. So masa nak pindah tu memang dah tahulah dapat sign label tu? Tak. Oh, tak tahu. Cuba lagi? Itu rezeki. Oh, Alhamdulillah. Jadi sebelum kita ke commercial break, Mael nak ulang lagi sekali ke korang, nak ingatkan korang semua kat luar sana, teruskan mengundi. Jangan undi Mael, dua orang je nyanyi. Jadi undi antara Sarah, Suhairi ataupun Fia. Fia pun nak panjang awak, saya lupa tanya. Fia sayang. Salah. Ya Allah. Ya Sarah. Relax. Okay, yeah, Fia Julia. Fia Julia. Fia Julia. Alright guys, vote for Fia Julia ataupun Sarah Suhairi. Bukan Ismail Izani. Dan saya akan ulang balik soalan tadi untuk teka-teki tu. Kenapa orang korek hidung macam ni? Dia dah korek, maksud dia jentik. Dia guling-guling, dia jentik. Kenapa dia guling-guling? Ulang lagi sekali, guling-guling, dia jentik. Kenapa macam tu? Kalau korang boleh jawab, korang kena tunggu. Sebab main nak tahu jawapan daripada korang semua kat luar sana yang tengah tengok kita orang ni, yang tengah vote ni. Selain daripada jawab soalan, korang kena vote. Dan kami akan sentiasa di sini menunggu korang sampai akhir rancangan ini. Jadi, kembali selepas ini di dalam Music Jam. Jadi macam biasa, Maya akan bagi teka-teki dan korang kena jawab. Dari teka-teki dia tadi, yang soalan yang Maya bagi tadi. Kenapa orang korek hidung? Lepas tu dia buat macam ni. Lepas tu dia centuk. Jawab. Sila komen. Siapa yang rasa korang memang tahu jawapan, komen lah. Manalah ni ha? Sebab itu adalah sebahagian daripada rutin manusia. Bukan. Salah. Rutin manusia. Jap. Rutin Mael tu. Aip. Mael nak share sikit lah experience Mael as a singer for a year. Dah masuk setahun lebih. And everything was very tough. Basically, walaupun asal pun baru kan, baru masuk, macam you know that feeling when kita dah release a song kan. So dulu kan, masa first Mael nak release lagu tu, memang nervous dia batang lah. Nervous dia memang datang, macam datang mengejut. Macam tak boleh stop fikir for a week. Macam Mael fikir je buat lagu tu, apa yang tak cukup kan. Saya lagu Sabah tu tak siap pun. Tu demo. Serius? Lagu tu sebenarnya demo. Orang tak tahu. So macam Mael record for berapa session je. Lepas tu, after release tu tiba-tiba impact, orang suka macam Alhamdulillah. And then second song Mael drop sikit. And then third song Alhamdulillah luar biasa. Gone crazy. And
basically as a singer kita akan sentiasa ada nervous untuk release lagu, dan kita akan tahu apa perasaan dia after kita dah release. Sometimes it comes to bad, sometimes it comes to good. So we never know. Betul tak? Betul tak? Okay, kita tengok soalan tadi tu, ada yang dah jawab ke belum? Kalau jentik melayang lah. Memanglah melayang. Kenapa kita jentik? Tu soalan dia. Tu soalan dia. Tapi tak apa, kita lama sangat tunggu jawapan. Jadi sekarang Mayan akan bagi tahu jawapan lah. Korang dah ready dah? Dah ready lah. Okay. Kenapa kalau manusia keredong dia cini macam tu? Sebab dia kecil. Kalau dia besar dia gelak kan? Dia sempat tau guys. Okay, tak apa, Mayan akan cuba lagi next week. Tapi sebelum tu, Mayan nak announce lah winner sekarang. Macam nak order kan? Padahal nak tahu pemenang. Pemenangnya adalah Sarah. Hai Sarah. Yeah. Bye. Bye-bye. Pemenangnya adalah Fia, everyone. Wow, congratulations. Nampak kita ada pemenang baru. Selepas ni boleh lah Mak Air pula yang masuk-masuk. Alright, so tanpa melengahkan masa, Mayan nak minta mic stand. Boleh mic stand sebab kita nak berduet. Alright, so terimalah surat cinta untuk Starla. 1, 2, 3. Kutuliskan kenangan tentang cara ku menemukan dirimu, tentang apa yang membuatku mudah berikan hatiku padamu. Takkan habis sejuta lagu untuk menceritakan cantikmu. Kan teramat panjang puisi untuk menyuarakan cinta ini. Telah habis sudah, cinta ini tak lagi tersisa untuk dunia. Karena tak ku habiskan sisa cintaku hanya untukmu. Berpijak pada dunia, karena telah ku habiskan sisa cintaku hanya untukmu. Dan telah habis sudah, cinta ini tak lagi tersisa untuk dunia, karena telah ku habiskan sisa cintaku hanya untukmu. Karena telah ku habiskan sisa cintaku hanya untukmu. Nak pindah Sarawak. Okay, tak. Alright. Itu dia. So guys, thank you so much for watching dan support kami. Walaupun hari ni kami berdua disabotaj oleh Sarah Suhairi. Tapi tadi dah sabotaj je lah. Jadi, Mayan nak bagi dua eksklusif produk Muka
untuk pemenang kita malam ini. Jangan lupa nanti ambil eh. So ini adalah produk dia, Mukha. So awak boleh gunalah bila awak lepas mandi, lepas makan, lepas nyanyi, lepas main gitar. Alright, so thank you so much sebab datang. Thank you so much sebab datang. Walaupun dah ada niat nak sabotage, tapi tak mengapa. Mayang memang akan terus cakap benda tu, akan ingat sampai bila-bila. Sebab patutnya malam ini akan jadi malam indah saya bersama Fia, tapi disabotage oleh Sarah. Ha, macam itulah cerita dia, kisah. Alright, so thank you so much kepada sponsor Mukha dan juga My Moto. Thank you so much kepada you guys sebab datang hari ini. And thank you so much kepada semua yang menonton kami live. Dan siapa yang tak ada the back the boom, ha, nampak dah macam big chunk. Alright, so siapa yang tak download lagi application, korang boleh download application HerTV. Sebab korang bila dah download tu, senang je. Bila nak live music jam je, korang tekan application, korang boleh tengok live. Tak payah susah, tak payah nak pergi website, tak payah lagi tu, tak payah lagi ini. Dan selain itu, main nak ingatkan jugalah tentang esok. Esok kita ada apa? Esok kita ada apa? Ada KRU. Muka masam kan. Tak puas lagi tadi. Dah gunting wire semua. Tidak. Ada apa? PRU. Okay, so bila PRU kita kena? Undi. Tapi kalau tak cukup umur kita tak boleh? Undi. Okay, kepada siapa yang cukup umur bolehlah kita mengundi. Yang tak cukup umur tu tunggu. Tapi ingatkanlah orang di sekeliling. Betul tak Sarah? Macam Sarah mesti ingatkan abang. Ada abang? Ada. Ingatkan abang. Macam you ingatkan kawan-kawan you yang... Macam saya kena ingatkan mak saya semua. Macam yelah, okay, macam tu lah. Okay, so jangan lupa teruskan teruskan layan Music Jam. Untuk minggu depan kita ada Naim. Untuk minggu ni kita ada saya. Jadi minggu depan kita bersama Naim dengan pemenang baru dan juga penyanyi talent baru. Dan selepas itu kita akan tahu pemenang dan korang akan kembali bersama Mak Elah. So saya host Adam untuk malam ini. Thank you so much sebab support Music Jam dan support HerTV. So guys, see you next time. Saya Ismail Zani, host untuk malam ini, Music Jam. Bye-bye. Best tak lagu yang main duet dengan penyanyi tadi? Anyway, thank you for all the comments. Jangan lupa share, bagi tahu semua orang dekat luar sana. Minggu depan, anda bersama Naim. Saya Ismail Zani, host anda, Music Jam.